sarapan tadi awak tak cukup kenyang ke sampai kuku pun nak makan? Kadang gigit kuku tu tidak menandakan lapar. Mungkin bosan. Bosan? Kalau bosan, awak pandulah kita ni. Lupa jalan kau. Bukan urusan kerja, awak tutup sekarang juga. Janji. Kalau tak kerana fikirkan yang dia tu manusia, dah lama aku simpan dia dalam kotak, Mon. Ha. Kau jangan buat dia tu macam batang besi, batang bangunan ni atau rumah-rumah ciptaan kau tau, Mas. Berdosa tau tak? Tapi aku dah tak sabar lagi dah, Mon. Dia ambil kesempatan atas peluang yang aku bagi kat dia, tau? Apalah kau ni? Apa yang susah sangat ni, Mas? Lama-lama nanti mesti dia bosan, mesti dia berhenti. Punya kau percayalah cakap aku. Tak lama. Mon, ini teknologi. Setiap hari ada je orang cipta teknologi baru. Tak sempat bosan, macam-macam aplikasi dah keluar. Tendahlah. Selama ni dia buat aku macam separuh wujud. Dan tak lama lagi dia ingat aku ni tak wujud langsung. Tambah lagi dengan perangai pelupa dia tu. Dah datang dah. Macam mana boleh hilang? Kalau tak ada orang sentuh, tak ada orang ambil, dia takkan hilang. Jadi awak tuduh saya lah. Saya tak tuduh awak lah. Saya cuma tanya. Lagipun, awak kan benci sangat dengan telefon saya itu. Nah, awak guna telefon saya, cari telefon awak. Dan kalau tak jumpa, baru awak salahkan saya. Macam mana telefon ni boleh masuk dalam kotak ni? Itu bermaksud yang awak kena pergi jumpa doktor. Apa kena mengenai telefon dalam kotak dengan jumpa doktor? Awak, sebenarnya banyak kejadian-kejadian yang awak tak ingat. Banyak kejadian-kejadian yang saya tak ingat? Sebenarnya, telefon ni dah banyak kali dah hilang. Cuma awak tak ingat je mana awak letak. Dan awak tak ingat kejadian tu pun. Jadi awak akan anggap malam ni adalah pertama kali jadi macam ni. Ya. Kalau awak tak percaya, lepas ni akan berlaku lagi. Pergi jumpa doktor. Sekarang aku nak pergi bilik kecil. Kau duduk baik-baik kat sini. Jangan sampai kau lari. Jangan menghilang. Aku tahu Mas Tura tu saja je buat cerita. Dia ingatkan aku. Tengok nanti. Aku tahu aku balik dari bilik kecil, kau masih ada kecil. Okey? Ya, Encik. Kotak. Kat atas meja tu. Kau nampak tak? Kau nampak atau terambil tak? Encik, takkanlah saya nak ambil kotak, Encik. Kotak? Kotak sebesar ni? Atas meja tu?
Atas meja itulah. Tak nampak, Cik. Tak nampak, betul. Kau biar betul ni. Tak betul, saya tak nampak. Besar ni? Ya, sebesar ni kau nampak tak? Tak, dia bukan... Ada yang masuk bilik aku tak? Tak ada, tak ada. Bukan soal besar ke kecil je. Saya sebenarnya tak nampak apa-apa pun kat meja tu. Ha, betul. Ada yang masuk bilik aku? Tak ada juga. Cik lupa taruh ke mana-mana kot. Toilet? Balik ke sini? Ha? Ha, takpelah. Saya buat kerja balik? Boleh? Sama kerja? Ha? Kau buatlah. Ha. Sebenarnya kan, telefon ni dah banyak kali dah hilang. Cuma awak tak ingat je mana awak letak. Dan awak tak ingat kejadian tu pun. Jadi awak akan anggap malam ni adalah pertama kali jadi macam ni. Hey, kerjalah jangan main telefon. Baik, Cik. Bagus. Dah. Yeah. Selagi masalah ini tidak selesai, selagi itulah kita akan terus bekerjasama. Apa lagi, Man? Eh, kan doktor dah cakap, lupa engkau tu tak ada strok mana sebenarnya. Taklah, doktor cakap penyakit macam aku ni tak ada jaminan. Mungkin penyakit aku ni semakin teruk. Tapi doktor tengok aku macam biasa je kan? Kau tengok aku macam biasa je kan? Macam biasa? Tapi aku muskil juga. Apa? Kau ada masalah juga? Eh, tak ada. Aku tengok kau. Engkau buat kerja okey. Cara engkau buat kerja tak adalah melambangkan kau ni pelupa macam yang kau fikirkan tu. Entahlah. Lebih baik aku berhenti kerja sebelum aku diberhentikan. Apa kau cakap ni, Man? Bos tak ada cakap apa-apa pun. Hello. Macam mana nak pergi mana-mana? Kalau saya lupa jalan nanti awak marah. Betul tak? Okey. Jadi, kita balik awal sikit hari ini, okey? Sebab Mak nak balik dengan anak-anak Kak Long. Okey. Jumpa nanti. Mak, bila Kak Long balik sini, Mak? Ha, kata dia esok. Dia balik sini, lepas tu dia ambil dah budak-budak ni, balik ke sana balik. Alhamdulillah, Mak dah balik. Hai, cucu nenek ni. Mak cu, terbaiklah telefon Mak cu bagi ni. Canggih. Mak cu. Betul tu, Mak cu. Telefon Mak cu begini, macam-macam makin boleh buat. Mak cu. Telefon pun ada macam-macam. Macu, ada boleh nyanyi. Best gila. Canggih kan telefon sekarang? Macu. Ha. Apa kata kita duet sama-sama? Boleh? Nyanyi? Boleh karaoke? Boleh? Kau tu je aplikasi Ismail. Saya betul-betul tak sangka. Disebabkan awak tak suka tengok saya dengan telefon saya,
Awak sorokkan semua telefon saya. Lepas tu awak kata saya ni pelupa. Kan? Sampai saya kena beli 4 telefon baru. Disebabkan kelakuan awak ni hampir-hampir musnahkan kehidupan saya. Saya dah percaya dah penyakit saya ni dah betul-betul kronik. Sampai saya nak berhenti kerja. Rupa-rupanya awak ni sebalik semua ni. Perbuatan saya je ke yang awak nampak? Macam mana pula dengan perangai awak tu? Oh, kenapa dengan perangai saya? Awak tak sedar ke yang selama ni awak dah memadukan saya dengan telefon awak? Awak tak sedar ke yang awak lagi banyak pegang telefon awak dari awak pegang saya? Macam mana saya nak pegang awak? Awak asyik pegang komputer aje dan muka macam kuih lopis. Okey. Lepas ni awak tidur je dengan telefon awak tu. Okey, malam ni saya akan tidur dengan telefon saya. Oh, tidur seseorang. Selamat malam. Bukan tu je. Besok pergi kerja. Asing, asing. Cuci muka. Syafi'i sayang, anak mak Intan Payung Gunung Meletup. Mak nak tanya ni, kenapalah sampai hari ni kau ni tak kahwin-kahwin? Ha? Yang kau tak nak kahwin selama ni, memang kau memang tak nak kahwin ke? Atau kau memang tak jumpa lagi dengan orang yang kau suka? Ingatkan, dah berbulan-bulan mak dah lupa. Tapi mak ingat lagi. Macam manalah mak nak lupa? Kau tahu tak Farah tu ha, ada masalah besar tau tak? Selagi kau tak kahwin, selagi tu dia pun tak nak kahwin. Om, apa mak? Om takut kalau om dah jumpa yang om dah berkenan kat hati, takut mak tak suka pula. Ha? Dah ada yang suka kah? Taklah. Orang cakap, orang takut kalau orang dah jumpa, orang dah berkenan sangat, orang suka sangat kat hati orang ni, cuma takut mak tak boleh terima pula. Apa pula tak boleh terima? Jangan fikirkan pasal mak, fikirkan pasal Syafi'i. Mak tak kisah. Janji anak mak happy. Macam yang Syafi'i pernah cakap dengan mak kan, dah ada rasa. Maknanya dah ada perasaan tu lah. Nak mak pakai tu stokin? Tak apa mak. Mak, RM10. Masak. Kau peluh, Mak. Sayang, usik-usik. Ini, Mak.